mak kita, bawah tapak kaki ibu kita, pada ayah kita, ridal walidain, tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian, kita terlupa ada pintu syurga pada isteri kita. Saya tanya tuan-tuan sekalian, siapa yang lebih mudah masuk syurga? Orang perempuan ke orang lelaki-lelaki? Semua saya tanya masjid, tuan-tuan sekalian, semua sepakat, ijma' ulama tuan-tuan sekalian, orang perempuan lebih mudah masuk syurga. Perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ahaykum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Allah dengan kurnianya kita di sini. Bukan kerana kita ini baik, bukan kerana kita ini mulia, tetapi yang baiknya itu Allah. Walaupun dengan keaiban kita, dosa kita, tapi Allah Ta'ala masih mentakdirkan kebaikan-kebaikan dalam hidup kita. Maka satu rasa saja yang harus kita ada, iaitu rasa bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peraturan Allah, sistem Allah yang benar dan kekal benar sehingga ke hari kiamat ialah la in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur nescaya aku akan tambah. Jangan lupa kepada mereka yang belum berniat i'tikaf, eloklah berbuat demikian. Moga duduk kita jadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niatkan juga kita di sini untuk kita menunggu salat Isya. Niatkan juga kita di sini untuk kita mengutip mutiara ilmu. Moga Allah Ta'ala memberi faham dan mengupayakan kita mengamalkan apa yang kita fahami. Baik, seperti biasa sebelum kita sambung kitab kita, mari sama-sama kita tenangkan hati kita. Kita bawa hati kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan zikrullah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sesungguhnya dengan mengingati Allah, nescaya hati akan menjadi tenang insya-Allah. Subhana man la yaqdiru al-khalqu qadrahu wa man huwa fawqa al-'arshi fardun muwahhadu malikun 'ala 'arshi as-samaa'i muhaiminu li'izzatihi ta'nu al-wujuh wa tasjudu. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعنو الوجوه وتسجد. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعنو الوجوه وتسجد. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون
كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الأمين أستغفر الله إن الله كان توابا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. Alhamdulillah. InsyaAllah kita sambung lagi dengan kitab kita, kitab Bimbingan Mukminin pada Mencari Ridha Rabbul Alamin, karangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kita masih berbicara tentang hasad, bagaimana untuk kita merawat hati kita daripada hasad, iaitu tuan-tuan dan puan sekalian, kita tengok sebelum ni ubat yang paling utama hasad ni tuan-tuan sekalian, iaitu yang paling efektif dan sangat berkesan, kita mendoakan kebaikan kepada orang yang kita hasad. Maksudnya pahit, oi ustaz dah lah saya dengki ke dia, suruh doa pula. Maksudnya sesuatu yang ironi, yang bertentangan dengan keinginan kita. Orang kata sangat pahit ustaz, tapi kita kena ingat
lagi pahitnya ubat, lagi berkesan maksudnya. Kita perit untuk nak mendoakan, tapi itulah ubat dia, tuan-tuan sekalian. Kita mendoakan kebaikan kepada orang yang kita hasad maksudnya. Lega, hati kita akan lega, tuan-tuan sekalian. Akhirnya hati yang sakit akan jadi pulih dan dia membawa kepada kasih sayang dan persafahaman yang kukuh. Ini tuan-tuan sekalian akibat daripada memaafkan, akibat daripada kasih sayang. Yang lebih penting, ini yang lebih penting, terlepaslah hati itu dari kesedihan penyakit hasad dengki maksudnya. Kita ni sebenarnya, kalau kita tanya balik diri kita, kita sayang tak diri kita? Dan semua akan menjawab, ya, saya sayang diri saya. Tapi tuan-tuan sekalian, mulut lain, cakap lain, tapi perbuatan lain. Bila kita berhasad dengki dengan orang lain, tuan-tuan sekalian, kita bukan memusnahkan orang, kita memusnahkan diri kita sendiri maksudnya. Kita merosakkan diri kita sendiri, fikiran kita jadi sempit, kita terjaga di tengah malam, tak boleh lena, fikiran kita dipenuhi oleh orang yang kita hasad dengki. Dia seronok aja, dia pergi travel sana, tuan-tuan sekalian, keluar makan sini, kita yang sakit maksudnya. Jadi bila kita, tuan-tuan sekalian, hilangkan ataupun lapangkan diri kita daripada hasad dengki ini, yang mendapat manfaat bukan orang yang kita hasad. Yang mendapat manfaat adalah diri kita sendiri maksudnya. Maka ini yang lebih utama. Kita bukan buat, bila Tuhan suruh kita buat sesuatu, bukan Tuhan ambil untung. Tuhan bukan profit oriented maksudnya. Kau buat ni, dengan kau buat ni aku dapat untung. Tak, semua yang Tuhan suruh, tuan-tuan sekalian, ada manfaat untuk diri kita. Semua yang Tuhan cegah, sebab apa? Sebab ada mudarat pada diri kita maksudnya. Begitu bila digalakkan supaya berkasih sayang, memaafkan, tuan-tuan sekalian, hilangkan hati kita, buang hati kita daripada hasad dengki, bukan menguntungkan sesiapa. Akhirnya keuntungan dia balik kepada diri kita maksudnya. Kita tidur tenang, bahagia, tuan-tuan sekalian, mimpi indah-indah, tuan-tuan sekalian, balik kepada diri kita. Ini yang lebih utama. Sebab itu saya letak dalam tu inverted comma lah, tuan-tuan sekalian. Sebenarnya kita ni, dalam agama kita ni, tuan-tuan sekalian, kita kena jadi selfish, quote and quote. Selfish ni maksudnya kalau orang kata tengok, pentingkan diri, tuan-tuan sekalian. Tapi dalam agama ni sebenarnya memang kita kena jaga diri kita, kan? Kita kena jaga diri kita. Kenapa kita tak buat dosa kat orang? Bukan sebab apa-apa, sebab akhirnya, tuan-tuan sekalian, mudarat balik kat kita. Bila kita buat salah kat orang, mudarat balik kat kita. Bila kita buat baik kat orang, bukan kita nak untungkan siapa-siapa, untung tu balik kat kita juga maksudnya. Jadi fikir tentang diri kita. Bila kita fikir tentang diri kita, buat apa-apa, balik keuntungan pada diri kita, baru kita tak penat, baru kita bersemangat. Sebab lagi usaha kita, lagi payah, maka lagi menguntungkan. Lagi menguntungkan. Lagi berat, lagi payah, lagi menguntungkan. Balik kepada siapa keuntungan ni? Balik kepada diri kita. Susah ustaz saya nak memaafkan, berat ustaz saya tak boleh, payah ustaz. Tapi itulah, it is your choice, pilihan kamu maksudnya. Kamu terpulang, kamu nak yang mana? Bahagia pilihan kamu, sedih juga pilihan kamu. Kamu nak pilih yang mana? Tak apalah, saya memilih untuk memaafkan, biarlah perit pun, tuan-tuan sekalian. Akhirnya apa yang dia dapat? Dia dapat kebahagiaan, dia dapat ketenangan, tuan-tuan sekalian, kan? Tak nak juga, tak nak memaafkan, tak apa, tuan-tuan sekalian. It is your choice. Maksudnya pilihan kita. Ini, tuan-tuan sekalian, sesuatu yang bersangkut dengan mental ni, kita kena pegang, tuan-tuan sekalian. Iaitu yang pertama, dia cause and effect. Kalau tuan-tuan ada rasa sesuatu, tertekan dan sebagainya, jangan duk rawat efek, cari dia punya punca. Ini yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, iaitu kita dalam pilihan kita. Bagaimana kita melihat sesuatu musibah, bagaimana kita melihat sesuatu tragedi itu, tuan-tuan sekalian. Dalam satu hadis, tuan-tuan sekalian, ni kadang-kadang kita tengok diri kita, muhasabah diri kita. Nabi sebut apa? Nabi sebut
Mereka yang kuat imannya, maka akan diuji dengan ujian yang hebat. Maksudnya, kuat iman, ujian hebat. Maksudnya, siapa yang paling kuat imannya di kalangan manusia? Siapa? Para nabi. Dan Nabi kata kami yang paling hebat diuji. Sebab ujian Allah sesuai dengan iman kita. Sebab tu kalau kita tengok orang Palestin, tuan-tuan sekalian, ujian mereka, dia punya benchmarking berat, tuan-tuan sekalian. Kan, berat. Ni duduk di sini dengan ekor, dengan kipas apa semua, Allah sembahyang kapek semua. Tuan-tuan sekalian, berbanding dengan mereka. Tapi Tuhan tahu level mereka, iman mereka tahap ni, ujian mereka tahap ni. Dan sambungan hadis tu, tuan-tuan sekalian, iman yang lemah akan diuji dengan ujian yang lemah. Sebab tu kita jangan seronok sangat. Tiba-tiba kita best ya, tak ada ni ujian. Takut juga. Tuhan tahu mungkin iman kamu ni, sekali aku uji terus koyak. Maka tak diuji, tuan-tuan sekalian. Kan? Jadi iman yang lemah dengan ujian yang lemah. Dan di hujung hadis tu, tuan-tuan sekalian, kenapa Tuhan buat semua ni? Iman yang kuat, ujian yang kuat, iman yang lemah, ujian yang lemah. Untuk apa? Sehingga seorang hamba itu berjalan di atas muka bumi tanpa dosa. Maksudnya, apa tujuan ujian? Iaitu menghapus dosa. Maksudnya, sebab itu tuan-tuan sekalian, kita diminta untuk berdoa supaya kita jangan mati mengejut, mati antara mati yang Nabi minta kita hindarkan. Kita tak boleh hindarkan, kita tak tahu nak mati macam mana, Tuhan yang tentukan. Tapi bagi pihak kita berdoa, ya, Allahumma inna nas'aluka minal mautil faj'ah. Ya Allah, jauhkan aku daripada mati yang mendadak. Maksudnya, sebab apa, tuan-tuan sekalian? Sebab kita, yang pertama, kita tak tahu keadaan macam mana kita mati. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita tak sempat nak bertaubat. Sebab itu kita tengok orang sakit, sebelum dia mati, tuan-tuan sekalian, dia sakit. Bila dia sakit, dia redha, tuan-tuan sekalian. Kenapa Tuhan uji dia? Dia redha, maka Tuhan ampunkan dosa dia. Kemudian Tuhan ambil nyawa dia, maka dia pergi dengan dihapuskan dosa dia. Maksudnya, kita jangan pandang sakit ini, teruk dia mati, sakit. Kadang Tuhan nak hapuskan dosa, maka Tuhan timpakan dengan ujian dan musibah. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Itulah satu-satunya ubat. Ni Imam Ghazali sebut, itulah satu-satunya ubat dan penawar paling mujarab dan berguna sekali. Maksudnya, iaitu dengan memaafkan, ataupun dengan kita berkasih sayang dengan mereka yang kita hasad dan dengki. Memang berat, memang payah, tuan-tuan sekalian, tetapi itu ubat yang paling mujarab, iaitu dengan memberi kemaafan. Jadi ada orang tanya saya juga kan, lepas sembahyang, ada orang tanya, ustaz, dia berhutang dengan saya kan, adakah dengan saya perlu memaafkan macam tu je kan? Tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita memaafkan ni, maksudnya dalam arti kata kita redha dengan ketentuan Allah. Tapi redha bukan bermakna kita tak buat apa-apa. Kita terima dulu. Kita masalah stres ni, tuan-tuan sekalian, pasal kita tak terima kan? Kita tak terima, kita terima dulu. Lepas terima tu, kita berpindah daripada takdir sekarang kepada takdir yang lebih baik. Bukan terima lepas tu tak buat apa. Kalau dalam konteks hutang, tuan-tuan sekalian, orang hutang kita kan, ustaz, saya perlu memaafkan dia, kita doakan dia, memaafkan dia, tapi kita ikut proses. Kalau keperluan undang-undang untuk kita nak ambil balik tuntut hutang kita, go ahead. Tapi kalau kita dah redha, kalau ada rezeki kita, pasti tak ke mana. Tapi kalau tak ada rezeki, tak apa. Maksudnya nak buat macam mana? Ketetapan Allah. Tapi bukan bermakna tanpa usaha. Maksudnya kan, setengah orang tak boleh terima. Dia tak boleh terima, dia stres, tak boleh terima. Macam mana boleh jadi kat saya macam ni? Tak boleh terima apa dah berlaku kan? Dia berjalan-jalan langgap pintu, benjol kat dai dia. Saya tak boleh terima, tanda terima ada kat dai. Kan? Jadi macam mana kan? Jalan-jalan jatuh
kat depan tangga tu kan, tuan-tuan sekalian, apa, bengkak kan, saya tak boleh terima ini. Tak boleh terima apa, tanda bengkak dah ada, tanda terima dulu tuan-tuan sekalian, lepas tu ambil tindakan, buat rawatan tuan-tuan sekalian, bukan sekadar bila kita terima tapi kita tak buat apa-apa tuan-tuan sekalian. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Inilah satu-satunya ubat dan penawar yang paling mujarab dan berguna sekali. Sakit yang lama tuan-tuan sekalian, sakit yang lama yang kita pendam macam kaca dalam hati kita tuan-tuan sekalian, keperitan, kadang-kadang bukan satu generasi, 2 generasi kita mewarisi keperitan tersebut, dan dengan memaafkan tuan-tuan sekalian, akhirnya dia hilang tuan-tuan sekalian daripada hati kita tuan-tuan sekalian. Kita tengok tuan-tuan sekalian, berat mana, seberat mana kalau kita tengok Nabi, dia boleh maafkan Wahsy kan, Ustaz. Nabi, Ustaz, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, Nabi bila dia buat sesuatu, Tuhan tunjuk sesuatu, dia bukan, Nabi ni bukan bawa satu ajaran yang ideal. Ni kita kena faham. Nabi, sesuatu yang berlaku dalam hidup dia menjadi contoh tauladan kepada kita. Dia bukan membawa sesuatu yang ideal. Apa makna ideal? Something that can only be achieved in the mind. Itu ideal. An ideal couple. Apa makna an ideal couple? Pasangan yang tak pernah bergaduh seumur hidup. Gila. Mungkin dia orang bisu kot, tak bergaduh. Tuan-tuan sekalian kan, mana nak ada macam tu? Tuan-tuan sekalian, kita bukan nak minta sampai tak bergaduh macam tu, tak apa yang macam tu. Tuan-tuan sekalian, praktikal. Orang kata lagi kan, lidah dan gigi pun tergigit, apatah lagi kita manusia. Tuan-tuan sekalian, jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kita beri maksudnya kemaafan. Maksudnya kalau kata Nabi boleh memaafkan Wahsy, tuan-tuan sekalian, Nafsi yang bunuh Hamzah, dengan sebab Hamzah terbunuh dan dikoyak dadanya oleh Hindun, tuan-tuan sekalian, itu pun Nabi boleh maafkan kita. Tuan-tuan sekalian, apalah sangat maksudnya orang buat hasad dengki dengan kita, tuan-tuan sekalian. Kalau kita boleh maafkan. Lepas tu kita ikut, perlukan saluran undang-undang, kita ikut saluran undang-undang maksudnya. Kalau boleh jangan, don't involve emotion, maksudnya jangan melibatkan emosi. Sebab kadang-kadang melibatkan emosi ni, tuan-tuan sekalian, yang kita kejar tak dapat, silap kita mati di tengah jalan kan. Kita kan, saya tak puas hati nak tuntut hak kita. Esok laki kejut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nak kejar tak dapat, yang dikendong berciciran, tuan-tuan sekalian kan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kalau ada rezeki kita, tuan-tuan sekalian, memang jadi rezeki kita, dia takkan salah alamat, dia akan pasti kembali kepada kita. Mungkin dia tak kembali sekarang, tuan-tuan sekalian, satu hari nanti bila kita redha. Ni apa-apa tuan-tuan sekalian, ini dia punya rule tuan-tuan sekalian, apa saja yang Tuhan ambil daripada kita dan kita redha, pasti Tuhan akan kembalikan. Tuhan ambil Yusuf daripada Yakub redha, tuan-tuan sekalian, akhirnya Yusuf dikembalikan kepada Yakub kan. Tuhan ambil siapa? Tuhan ambil Musa daripada ibu dia kan, ibu dia redha, maka Tuhan pulangkan Musa kepada ibu dia maksudnya. Apa saja yang Tuhan ambil, Tuhan akan pulangkan dengan syarat kita kena redha. Ini kadang saya ada seorang ayah, tuan-tuan sekalian, dia ada sedikit masalah dengan anak dia, tuan-tuan sekalian kan. Kadang-kadang anak-anak ni dia nak ikut emosi dan perasaan dia, ambil tindakan sendiri. Dan ayah yang baik ini dia sebut tuan-tuan sekalian, dia kata, kalau kamu teruskan dalam keadaan yang macam ni, buat sesuatu yang Allah Ta'ala murkai, mungkin kita takkan bertemu lagi maksudnya. Tuhan mungkin ambil kamu, Tuhan mungkin ambil aku, tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian, kalau kita redha, Tuhan akan satukan kita. Tapi kalau kita masing-masing bawa haluan masing-masing, mungkin kita tidak dipertemukan lagi, tuan-tuan sekalian. Ini yang harus kita ingat. Peraturan dia, apa saja yang Tuhan ambil, kita redha.
pastinya dia akan dikembalikan, tuan-tuan sekalian. Cuma tuan-tuan sekalian, bila Ustaz, yang itu Allah Ta'ala lebih mengetahui waktu yang sesuai. Mungkin dia tak pulangkan di sini, nanti di hari akhirat pastinya dipulangkan kepada kita, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, cara-cara ini berat untuk dilakukan dan pahit untuk dirasakan oleh hati. Cara-cara ini berat untuk dilakukan dan pahit untuk dirasakan oleh hati. Namun harus kita ingat, akan tetapi faedah dan manfaat itu selalunya berada di dalam ubat yang pahit, maksudnya. Ini kita kena ingat. Biasanya faedah dan manfaat itu selalunya berada di dalam ubat yang pahit. Bila sebut pahit dengan manis ni, tuan-tuan, dia bukan rohani je, tuan-tuan. Saya dengar seorang doktor pakar, tuan-tuan, dia psikiatris. Kemudian dia membawa ke arah perubatan alami, tuan-tuan. Dia sebut ni the rule lah, tuan-tuan, peraturan ya. Manis, tuan-tuan sekalian, pada mulut, pahit pada hati. Tuan-tuan jaga-jaga. Kalau tuan-tuan suka benda manis tapi pada hati pahit, tapi pahit pada mulut, manis pada hati. Ni ubat. Sebab tu tuan-tuan sekalian, dan tuan-tuan, kalau ubat hati, kalau tuan-tuan tengok ubat hati, bukan ubat hati rohani, ubat hati fizikal. Kan hati kita kan dia duduk antara, selain daripada buah pinggang, hatilah yang berperanan untuk filter apa-apa dalam tubuh kita. Dan tuan-tuan sekalian, kita kena ingat, yang manis pada mulut kita suka makan, kalau dia pergi ke hati sangat pahit, maksudnya berat pada hati. Tapi kalau kita makan benda pahit-pahit, tuan-tuan Haji makan ulam, buah paya tahu paya? Pahit tu, tuan-tuan sekalian, memang pahit pada mulut, tapi pada hati manis, maksudnya. Manis dalam arti kata hati suka, maksudnya. Sama, tuan-tuan sekalian. Rohani pun sama juga, tuan-tuan sekalian, kan? Memaafkan. Payah Ustaz, berat Ustaz, tapi pahit, tapi manis pada rohani kita, tuan-tuan sekalian, pada rohani kita. Walaupun berat, tapi manfaatnya sangat hebat, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Barang siapa tidak sanggup menahan diri daripada kepahitan ubat, nescaya tidak mendapat pula kemanisan sembuh dan sihat. Ini tuan-tuan sekalian, dia selalu macam tu lah peraturan dia, maksudnya. Selalu yang baik ini, tuan-tuan sekalian, selalu yang tak kena dengan nafsu kita. Ulama kata, kalau kamu dalam dilema memilih antara dua, pilihlah yang berat pada nafsumu, maksudnya. Sebab biasanya yang berat pada nafsu itu biasanya yang baik untuk diri kita. Tapi tak biasa Ustaz. Kita kalau boleh yang ringan tu kena pada nafsu kita. Kadang-kadang kita balik kerja semua kan. Kadang-kadang balik dengan pasangan kita, tuan-tuan mungkin dah ramai yang dah bersara di sini. Kalau bayar-bayar sana, kadang-kadang sama naik suami isteri bekerja, balik kan. Bila balik ada anak-anak kat rumah kan, masing-masing buat ayak sendiri kan, buat ayak sendiri ya. Bukan kita nak suruh isteri kita buat ayak kat kita apa, sebab masing-masing pergi kerja, masing-masing balik penat, tuan-tuan sekalian. Lepas tu isteri kata, bang, tolong buat susu Zanuh kat anak kan. Tak faham ke? Kan kita baru balik, maksudnya kan, penat, tuan-tuan sekalian. Sebab apa, tuan-tuan sekalian? Sebab tak kena dengan nafsu. Sehari kawan kau, jom turun petang ni main bola. Okey, on, maksudnya. Tadi kan penat kan, kenapa kuat pula? Tuan-tuan sekalian, sebab apa kuat? Sebab kena dengan nafsu kita, maksudnya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita kalau nak memilih, kalau dalam dilema memilih, pilih yang berat pada nafsu. Ini ulama-ulama tuan-tuan sekalian, dia ajar kita, walaupun benda harus kan. Kalau tuan-tuan ada air nak minum kat rumah, tuan-tuan latih kan, ni kata air mineral, tuan-tuan nak minum,
Tuan-tuan ambil air ini minum, boleh tak? Apa hukum minum air ni? Harus, kan? Tapi kalau orang nak ajar tuan-tuan sekalian, maksudnya I'm in control. I'm in control. Maksudnya nafsu kena ikut kita. Nak ambil air ni sekejap. 1 minit boleh. 1 minit dah. 1 minit. 1 minit. Kan? Awak tak minum je. 1 minit. 1 minit. Tu 1 minit. Lepas tu baru minum. Nak bagi tahu apa? I'm in control. Bukan ikut macam tu saja. Walaupun benda ni harus. Kalau haram lagi tak ikut. Ni benda harus ni. Benda harus kalau kita nak minum, nak makan, berhenti sekejap, tunggu sekejap, baca doa sekejap. I'm in control. Maksudnya kita kawan nafsu kita. Latih macam tu Islam. Kita kebanyakan Allah kan dosa. Apa ustaz? Kan? Lama-lama dia memang macam tu, nafsu memang macam tu. Kan? Dia mula-mula lepas tu lama-lama bagi betih nak apa? Mula-mula benda-benda yang makruh, lepas tu lama-lama dia jadi haram macam tu Islam. Tuan-tuan dan umpan yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Moga Allah Ta'ala membersihkan hati kita daripada penyakit hasad dan melindungi kita daripada perbuatan orang yang hasad. Ini kita di penghujung dalam kitab hasad. Sebelum kita masuk sedikit, tuan-tuan sekalian, kita masih ada masa lagi. Dalam bab kitab mencela dunia. Kita masuk kepada kitab mencela dunia maksudnya. Ini kena mengaji semua betul-betul ni. Kan, kalau salah faham tuan-tuan sekalian, dia balik lagi dia sedekah semua. Harta dia apa semua tuan-tuan sekalian. Ada orang apa yang tinggal sumbang habis Palestin, kan? Apa yang tinggal? Allah dan Rasul. Allah dan Rasul. Dia ikut siapa? Dia ikut Abu Bakar. Habis dia bagi, kan? Lepas tu dia tak ada benda nak makan, dia tak ada benda nak minum. Understand? Dia pergi masjid, AJK masjid buat payah, kan? Apa punya AJK masjid payah macam ni, isi borang, tanya tu susah. Lebih baik pergi gereja. Tiba-tiba jadi macam tu tuan-tuan sekalian. Sebab tu saya pesan, kalau tuan-tuan nak buat macam Abu Bakar, tuan-tuan kena jadi Abu Bakar dulu. Kita nak buat macam Abu Bakar, tengok-tengok kita Abu Lahab. Tu yang jadi macam tu tuan-tuan sekalian. Sebab tu tuan-tuan nak buat apa, tuan-tuan jangan ikut emosi. Kita buat dengan ilmu. Maksudnya kita boleh dah. Abu Bakar tuan-tuan sekalian, Abu Bakar ni manusia yang, kita tengok Abu Bakar ni manusia yang paling unik, paling pelik. Nabi duduk dengan sahabat, Nabi tanya, apa yang kamu suka? Sayyidina Ali jawab macam ni, aku suka macam ni. Nabi kata, aku suka 3 benda. Ini tuan-tuan sekalian, apa yang Nabi suka, tuan-tuan kita kena suka juga. Tapi saya nak pergi ke Abu Bakar. Abu Bakar unik, pelik sikit. Nabi kata, aku suka 3. Yang pertama, aku suka minyak wangi. Nabi suka minyak wangi, tuan-tuan sekalian. Lepas tu kalau tuan-tuan pergi Madinah, keluar masjid Madinah tu, kedai minyak wangi penuh. Kan? Sebab Nabi memang suka minyak wangi, tuan-tuan sekalian. Nabi tak pakai minyak wangi pun dah wangi, tuan-tuan sekalian, kan? Yang kedua, Nabi suka isteri yang solehah, maksudnya isteri yang solehah. Dan yang ketiga, Nabi suka, dia panggil qurrata ain dalam solat, kemanisan dalam solat. Sebab tu Nabi solat sampai tak sedar, sampai bengkak kaki, sebab dia ada kemanisan. Ni 3 benda yang Nabi suka, tuan-tuan sekalian. Abu Bakar, kamu suka apa? Nabi tanya. Kamu suka apa Abu Bakar? Ya Rasulullah, aku suka ingat kepadamu, aku suka duduk dekatmu, aku suka melihat senyumanmu, aku suka melihat wajahmu. Gila punya Abu Bakar ni. Dalam kepala dia Nabi saja. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan tengok Abu Bakar, dia memang seorang insan yang hebat. Satu-satunya manusia di atas muka bumi ni yang boleh masuk pintu syurga yang mana dia boleh masuk. Sebab semua dia ke hadapan. Nabi tanya, hari ini kamu
Hari ini kamu siapa yang dah sedekah? Saya Rasulullah. Hari ini siapa yang dah ziarah orang sakit? Saya Rasulullah. Hari ini siapa yang dah baca Quran? Saya Rasulullah. Rasulullah kata, hang masuk pintu syurga mana hang nak masuk. Tuan-tuan nak masuk pintu syurga mana? Agak tuan-tuan nak masuk pintu mana? Pintu puasa. Puasa pun kadang-kadang. Kan? Semayang. Boleh tak? Asal siapa yang akan masuk pintu semayang? Semayang sampai 3 rakaat berapa? 4 rakaat. 4 ke 5? 4 rakaat. Oh, duk wah-wah nak masuk pintu mana? Kan? Dan saya duk cari, kita umur sampai umur macam ni tuan-tuan, duk cari pintu syurga. Cari-cari tuan-tuan sekalian, jumpa satu pintu syurga. Kat mana tuan-tuan sekalian? Iaitu pada isteri kita. Kan? Oh, kita pintu syurga ada pada mak kita, bawah tapak kaki ibu kita, pada ayah kita, ridal walidain, tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian, kita terlupa ada pintu syurga pada isteri kita. Saya tanya tuan-tuan sekalian, siapa yang lebih mudah masuk syurga? Orang perempuan ke orang lelaki? Semua saya tanya masjid tuan-tuan sekalian, semua sepakat, ijma' ulama tuan-tuan sekalian, orang perempuan lebih mudah masuk syurga. Perempuan sekalian, perempuan nak masuk syurga 4 benda aja. Senang sangat masuk syurga. Kan? Yang pertama, solat wajib. Solat wajib ya. Ni main masjid ni kira ekstra. Semayang malam, ustaz, saya perlu tak bangun malam? Kena bangun malam sebab kadang-kadang kita stres, tertekan apa semua, kita perlukan kekuatan juga. Ni kita bercakap tentang nak masuk syurga. Boleh masuk pintu mana nak boleh masuk? Jaga solat wajib, tuan-tuan sekalian, puasa wajib, jaga maruah dan jaga hak-hak suami. Itu yang paling berat sekali. Tapi kalau perempuan dah ada suami yang baik, bila perempuan pergi dia redha, maka perempuan boleh masuk pintu mana yang perempuan nak masuk. Kita nak masuk pintu mana? Kan? Nak masuk pintu mana? Pegang isteri you. Kan? Kalau yang masuk syurga, jangan lupa abang. Kan? Balik lagi cakap kat bini macam tu. Tuan-tuan jangan yakin sangat dia pilih tuan-tuan. Ustaz, saya tak bimbang ustaz. I'm the best to my wife. Tuan-tuan, bila tuan-tuan mati, siap-siap dia kahwin lain. Bila dia kahwin lain, suami yang baru datang ni memadamkan segala kecemerlangan tuan-tuan. Isteri Nabi tanya, ya Rasulullah, kalau kami ada lebih daripada seorang suami, macam mana Rasulullah di syurga nanti? Sudah. Nabi kata, kamu akan pilih dan kamu akan memilih yang terbaik akhlaknya. Tengok-tengok hak mai lepas ni. Kan lepas tuan-tuan mati, terbaik akhlak dia. Ingat dia nak pilih kita. Dia pilih yang the second. Kan? Dan Nabi kata, tengok akhlak berguna di dunia hingga ke syurga. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Kita masuk kepada kitab sekali, ada dalam 5 minit lagi. Kitab mencela dunia maksudnya. Baik. Telah diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu masa baginda berjumpa seekor kambing yang telah mati. Dan tengok, sahabat dia jalan dengan Nabi, dia jumpa seekor kambing yang telah mati. Lalu baginda bersabda kepada para sahabat yang bersamanya, tidakkah kamu melihat bahawa kambing ini tiada berharga lagi pada tuannya? Maka jawab mereka, benar katamu ya Rasulullah, maka sebab itulah tuannya telah membuangnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuan-tuan tengok ayat dia, demi Tuhan, bila Nabi bersumpah, tuan-tuan sekalian, biasanya Nabi nak bercakap sesuatu yang sangat penting. Wallahi, demi Tuhan yang jiwaku berada di dalam genggamannya, bahwasanya dunia ini adalah lebih tiada berharga lagi di sisi Allah dari kambing ini kepada tuannya. Tuan-tuan sekalian, kambing itu tuan-tuan sekalian, siapa nak bangkai dah, orang tak mau dah, buang dah. Tapi Nabi bersumpah bahwasanya dunia ini
adalah lebih tiada berharga lagi di sisi Allah daripada kambing ini kepada tuannya. Andai kata dunia itu dipandang berharga, menyamai selembar sayap seekor nyamuk di sisi Allah. Kalau tuan-tuan sekalian, nilai dunia ini ada nilai sedikit sama dengan tuan-tuan sekalian sehelai sayap nyamuk, nescaya dia tidak akan memberi minum seorang kafir meskipun seteguk air. Tuan-tuan tengok orang yang kafir, tuan-tuan sekalian, mereka bukan minum seteguk air, mereka menikmati dunia ni. Nak bagi tahu apa? Nak bagi tahu tak ada nilai pada dunia. Maksudnya. Jadi tuan-tuan kena faham betul-betul pula maksudnya. Jangan salah faham. Bukan kita suruh jadi miskin dan sebagainya. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan sekalian, dunia ini by itself tak ada nilai. Bila dia bernilai? Bila dia disangkut dan disandarkan kepada yang bernilai, maka baru ada nilai. Dan kalau harta, tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan mati, tuan-tuan sekalian, bukan harta kita. Jadi harta siapa? Harta waris. Maksudnya tinggal, tuan-tuan sekalian, tak ada makna. Tapi kalau tuan-tuan sandarkan ke akhirat, tuan-tuan wakafkan, tuan-tuan sedekahkan, maka akhirnya dia akan sampai kepada tuan-tuan sekalian. Maksudnya kita kena sangkut dan sandarkan pada yang kekal, maka dia juga akan jadi kekal. Anak-anak kita, tuan-tuan sekalian, anak-anak kita bila kita mati, habis. Tapi kalau tuan-tuan sangkut dan sandarkan anak-anak kita kepada yang kekal, iaitu akhirat, tuan-tuan sekalian, agama, bagi didikan agama, mendoakan kepada kita, maka akhirnya dia juga akan jadi kekal, tuan-tuan sekalian. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, mencintai dunia itu adalah punca kepada segala kesalahan. Hasad, dengki, tamak, tuan-tuan sekalian, apa lagi tuan-tuan sekalian, kan, semuanya bila kita cek balik, dia balik kepada penyakit apa? Hubbud dunia. Masalah kat dunia ni, tuan-tuan sekalian, kalau di Palestin apa semua, tuan-tuan sekalian, masalah apa? Masalah semua bersangkut dengan mencintai dunia, maksudnya. Hubbud dunia, tuan-tuan sekalian. Ini puncanya. Sesungguhnya dunia itu indah dan menawan hati, dan bahawasanya Allah Ta'ala menjadikan kamu sebagai orang-orang yang mewarisinya, maka dia sentiasa memerhatikan apa yang kamu lakukan. Dunia yang tercela, ketahuilah bahawa mengetahui celaan dunia saja tidak cukup, tanpa mengetahui yang mana satu yang dikatakan dunia yang tercela, mana satu yang patut dijauhi dari dunia yang tercela itu, dan mana pula yang tidak patut dijauhi. Patut sekali diterangkan tentang dunia yang tercela, yang diperintahkan supaya menjauhinya, kerana ia dianggap sebagai musuh yang menghalang manusia menuju ke jalan Allah. Yang ini insya-Allah kita akan bahaskan pada siri yang akan datang. Moga apa yang kita kongsikan pada hari ini menjadi ilmu, dan arti kata dia mengubah watak dan perangai kita. Yang baik pastinya daripada Allah, yang dhaif daripada kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.